Hello guys bersama saya lagi dalam Alright No Portal Channel gempak sahabat-sahabat semua akhirnya ahli parlimen PAS MP Pendang disahkan telah menfitnah di dalam Dewan Rakyat dari hari ini speaker Dewan Rakyat memberikan dua pilihan kepada MP Pendang itu jadi apakah pilihan ini ini yang uh, menarik untuk kita kongsi ya daripada speaker Dewan Rakyat dan juga walaupun diberi pilih, uh, pilihan dua pilihan itu tapi rakyat mahukan supaya ahli parlimen ini yang menfitnah menyebarkan berita palsu berpolitik di dalam dewan rakyat harus digantung selama 12 bulan fitnah bukanlah satu yang di yang senang untuk dibiarkan kalau tidak mereka akan terus menerus untuk menyebarkan fitnah untuk membuat berita palsu, menyebarkan berita palsu, menggunakan nama-nama seperti ISPRM, kononnya ISPRM buat kenyataan, sedangkan pihak ISPRM tidak pun pernah membuat kenyataan itu dan mereka sudah pun mengeluarkan kenyataan menafikan seperti mana tuduhan dan juga alasan yang diberikan oleh politikus sampah ahli parlimen pendang ini. Jadi sahabat semua, tanpa membuang masa, saya ingin membuangkan anda untuk mendengar ketika sesi pencerahan berkaitan dengan perkara ini. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton bersama video ini. Sepenuh masa. Eh uh, Tuan, Tuan speaker, saya bangun kerana saya merujuk kepada peraturan 36 uh, 6 uh, yang melarang seseorang ahli uh, mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli lain dan juga peraturan 36 12 Uh, di mana mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan adalah disifat sebagai menghina majlis. Kemarin saya telah memajukan satu usul ke Pejabat Tan Sri Speaker untuk merujukkan uh, ahli Parlimen Pendang uh, ke jawatan kuasa hak dan kebebasan kerana ucapan yang telah dibuat oleh beliau pada 4 hari bulan November uh, iaitu pada hari Isnin, 2 hari yang lalu di mana dalam perbahasan beliau ahli parlimen pendang telah mengeluarkan kenyataan yang bersifat tuduhan liar terhadap parti DAP ahli parlimen DAP dan kononnya seorang bekas menteri sumber manusia dengan dakwaan bahawa terdapat 94 juta ringgit Malaysia dirampas oleh SPRM ketika itu saya telah bangun dan saya telah bantah dan timbalan speaker yang mempengerusikan mesyuarat uh, meminta saya untuk memasukkan satu usul saya telah akur kepada arahan dan uh, petua yang dibuat oleh beliau tetapi pada masa yang sama uh, saya telah uh, membawa perkara ini saya telah bangun pada hari ini untuk membawa perkara ini kepada perhatian Tansi Speaker uh, perkara ini perlu dilihat semula kerana pihak SPRM telah pun mengeluarkan satu kenyataan dengan serta-merta pada petang empat hari bulan menafikan tuduhan liar yang dibuat oleh yang berhormat pendang. Jadi saya merasakan bahawa walaupun kita membuat satu usul untuk merujuk beliau kepada jatuhan kuasa, -kuasa hak dan kebebasan, tidak ada perkara-perkara yang boleh diperjelaskan oleh beliau dalam pembelaan. Kerana keterlanjuran beliau di mana beliau melanggar peraturan-peraturan dewan adalah begitu jelas di mana kenyataan yang dibuat oleh beliau itu telah disangkal dan dinafikan oleh suruhanjaya pencegahan rasuah Malaysia pengarah SPRM mengatakan bahawa SPRM tidak pernah merampas wang itu ataupun membuat apa-apa kenyataan akbar jadi soalan saya adalah dari mana sumber itu uh, diambil oleh Jamba Pendang dan kalau kita membenarkan ahli-ahli parlimen datang ke dewan menggunakan kekebalan dalam dewan untuk membuat ucapan yang bersifat tuduhan liar terhadap ahli-ahli parlimen yang lain di manakah noktahnya so saya minta perkara ini adalah serius jadi saya dengan penuh takzim dengan penuh hormat memohon tan sri speaker melihat semula kalau boleh membuat ruling atas perkara ini dengan serta-merta dan mengambil keputusan kalau boleh tan sri speaker terima kasih tan sri speaker di atas peluang yang diberikan kepada saya Baik, uh, terima kasih jurutong. Uh, saya ikuti perdebatan yang apa berlaku perbahasan uh, di kamar saya. Jadi saya ada dua option, ya. Option pertama ialah uh, saya proseskan apa-apa uh, usul yang dikemukakan oleh jurutong dan uh, akan panjanglah cerita dia eh, hinggalah membawa kepada ketetapan oleh tengku kuasa. Option yang kedua yang saya ada ialah kita selesaikan di sini secara baik supaya uh, kalau sekiranya uh, pendang pendam merasakan selain daripada bukti-bukti yang dia ada kalau sekiranya dia terlanjur dia minta maaf tetapi oleh kerana pendang tidak ada tapi ketua WIB ada WIP ada saya melihat handset balik ya dan pada 4 hari bulan November 11 yang lalu ya saya merasakan bahawa memang pendang terkhilaf apabila menyebut sebanyak tiga kali tiga kali bahawa saya baca baik itu dengan, dengan kes 94 juta yang mana didapati didapati di sebuah rumah seorang menteri pemimpin DAP dijumpai 94 juta sampai sekarang kita tidak tahu sampai setakat mana siasatan itu dibuat audit dalam Kementerian Sumber Manusia dahulu yang mana dijumpai wang 94 juta itu statement pertama Statement kedua pada muka surat 72 dalam ucapan yang sama, beliau juga menyebut kenyataan ini telah dibuat oleh Ketua Pengarah SPRM bahawa mereka telah menjumpai 94 juta di dalam rumah Menteri KSM pada ketika itu. Jadi saya nak tahulah, itu saya kata saya nak tahu sekat mana siasatan itu dan dah lama setahun lebih ini dan Menteri pun dah ditukarkan. Dan statement yang ketiga dalam ucapan yang sama, inilah maklumat officially, official announcement, official announcement by Ketua Pengarah SPRM. Datuk Ini Betul, RM94 juta dijumpai dalam rumah cash, dalam rumah Menteri pada waktu itu. Baru empat bulan, baru baru empat bulan baru kalau tak silap jadi Menteri DAP. Jadi saya juga telah menerima salinan daripada SPRM suruh, uh, bahawa SPRM Pesuruh suruh Jaya uh, Pencegah Rasuah Malaysia ingin menjelaskan dan menegaskan bahawa Ketua Pesuruh Jaya tidak pernah membuat sebarang kenyataan yang mendakwa 94 juta telah ditemui di kediaman bekas menteri seperti nyatakan oleh Ahli Parlimen Pendang di Parlimen hari ini. Baik, uh, saya nak saya tidak tahu sama ada Pendang ada bukti-bukti yang lain selain daripada apa yang telah pun saya nyatakan seperti yang termaktub dalam surat yang ditulis oleh yang kepada saya. Jadi uh, oleh kerana Pendang tidak ada di sini, saya mohon uh, kalau boleh ketua WIB maklumkan kepada Pendang, dia ada dua option. Option pertama, dia masuk jelaskan kalau dia ada bukti. Kalau dia ada bukti, jelaskan bahawa ini bukti menunjukkan bahawa SPRM juga salah dan siasatan telah dibuat. Jadi kita boleh proceed. Kalau tidak, dia minta maaf saja lah. Cukup. Saya saya ingat itu terbaik. Terpulanglah pada dia. Jadi cuma saya minta Ketua Wit maklumkan pada beliau. Terima kasih. Tashwi speaker atas pada sama. Kejap. Ya. Saya ya. selesaikan ini dulu. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Tansi yang dipetua. Saya sendiri pun uh, setujulah kalau kita cadangkan satu penyelesaian. Kalau dalam mahkamah ni uh, Jelutong ni pendakwa raya lah Saya peguam bela dan ya berhormat sebagai hakim yeah. Jadi saya rasa Kedua-dua kami orang undang-undang Kita boleh tetapkan satu tarikh yeah. Satu tarikh Case management or whatever lah Untuk saya Rundingkan kes uh, yeah. Pendang ni like. ha, Sebab saya pun kena dapatkan arahan Instruction daripada yeah. dia macam mana The Jadi you. saya Uh, minta ditetapkan satu tarikh ya uh, di uh. we fix a date and then kita settlekan di sini saya nak selesaikan cara yang terbaik dalam terima, Masih. terima kasih uh, ketua, ketua wip atas, atas sebelum, Sambat, tu, je, kejap, kejap. sebelum tu ada satu lagi yang saya juga nak ingatkan kepada ketua wip menasihatkan juga pendang uh, saya telah menulis surat kepada beliau pada 22 Julai memohon untuk secara dia buat kenyataan yang mengatakan apabila timbalan Speaker mengarahkan dia keluar satu hari hari itu. Dia keluar buat statement, apa yang dia keluarkan? Dia kata apa? Dalam parlimen sekarang sedang dikuasai oleh Tan Sri Speaker melakukan kezaliman bermula dengan penang kemudian kepada macang dan seterusnya akan terus kezaliman itu kalau tidak ada halang daripada sekarang tiga hari aku kena. Jadi isu-isu macam ini saya dah minta penjelasan. Saya kata tak elok. Yang perisai bukan saya. Yang perisai ialah timbalan. Bila timbalan yang kenakan apa tindakan ke atas dia, dia harus terimalah. Itu ialah keputusan yang dibuat. Tapi untuk keluar dan mengatakan saya zalim. Saya yang menguasai. Jadi saya tulis surat kepada you can't do that. Kita kawan. Tetapi bila I am here, saya ada responsibility. Tapi you pula canon saya. Orang kena kata canon lah. You canon saya tak elok. Tapi dia sampai sekarang dia tak jawab. Jadi ketua web saya minta dia mesti bezakan kawan dan juga sebagai ahli parlimen dan speaker. Jadi please ya, kalau boleh remind dia kita buat case management yang elok, elok. Baik. Silakan ya, tajubis, uh, atas ya. peraturan yang sama 3612. Standing order apa itu? 3612. Okey. Mengelirukan Dewan. Ha. Semalam ahli parlimen Jelutong dan juga kota Melaka telah menyuruh pendang untuk tarik balik. Dia telah dibagi peluang untuk tarik balik tapi dia duduk diam saja. Jadi chance memang sudah dibagi tapi selepas SPM memberi kenyataan, dia tahu dia sudah terkilaf, dia sudah buat satu okay. kenyataan yang salah. Kita... Nanti, nanti. Biar saya habis dulu. Tapi Ayuh. dia enggan untuk tarik balik dan ini bukan kali pertama. Minggu lepas, Pasir Putih telah membuat satu kenyataan bahawa ahli parlimen Bukit Gantang dapat kontrak dan ia telah dinafikan oleh Perdana Menteri dan kalau kita lepaskan mereka begitu saja lain kali ahli parlimen, parlimen pemangkang akan juga buat kegiatan-kegiatan yang uh, seperti itu ha? dan itu Baik. tidak adil untuk DAP dan juga tidak adil untuk Batu Gajah kerana sampai hari ini tak ada satu keputusan dan justice denied justice delayed is justice denied. Jadi saya minta tuan speaker untuk buat satu keadilan untuk pihak kami. Baik. Tuan Seri Speaker. Kapal, kapal duduk. Pendang mesti digantung. Sebab ini kapal, satu kesalahan yang amat berat. Kapal. Kapal duduk. Tuan mesti ingat kepada mereka yang bersemangat. Saya faham untuk mempertahankan standing order kita. Dalam Dewan ini, insan yang paling berkuasa ialah saya. Okay? Insan yang paling berkuasa dan saya juga akan berpandukan kedua buku ini. Di kanan saya ialah perlembagaan, di kiri ia peraturan mesyuarat. Saya akan gunakan kedudukan saya sebaik mungkin. Cuma yang saya minta supaya tidak semua perkara itu mesti saya ikut dalam buku ini. Kadang-kadang saya gunakan budi bicara. Sebab itu kadang-kadang ada di antara lima rahmat yang terlepas, terlajak, terlebih. Saya kata slow down. Because yang pertama sekali kita ada kamera yang kamera ini 18 ini akan pancarkan apa juga tindakan yang berahmat di luar. Orang di Zimbabwe pun dapat, orang di Uganda pun dapat tahu. Yang kedua kita ada tetamu-tetamu daripada budak sekolah hinggalah belia-belia yang ada sekarang ini. Jadi saya selalu sebut bahawa kita mestilah menjadi pemimpin yang baik. Jadi untuk itu kadang-kadang saya akan gunakan kedudukan saya untuk menasihati yang berhormat-hormat supaya just just follow the uh, decorum dan juga undang-undang yang telah kita setuju sama. Buku ini kita kita yang buat. Jadi ikut peraturan. Namun pun begitu kalau yang yang berhormat tak boleh ikut, jadi saya terpaksa ikut undang-undang lah. Jadi sebab itu saya ingat, peace be careful. If you are not very sure of the facts, betul, kita, saya faham yang berhormat juga kadang-kadang nak main politik. Tapi susun ayat itu supaya inya jangan perangkap yang berhormat. Yang Berhormat mungkin nak tanya tentang tu. Bolehkah saya mengetahui lebih lanjut tentang isu ini satu dua tiga? You ask the question first, then you buat statement yang apa yang buat statement. Rather than you terus tuduh dan itu akan menjadi tuduhan. So please understand, main dengan supaya apa nama tidak terperangkap dengan isu-isu yang ya. baik. Oleh ya, sila. Ya, Tuan, -tuan Speaker, terima kasih. Tuan, Tuan Speaker, kami menghormati Tuan Speaker sebagai insan yang paling berkuasa dalam Dewan ini dan uh, saya selaku timbalan wit parti DAP di dalam dewan ni saya nak rakamkan uh, kritikan sekeras-kerasnya terhadap pendang dan uh, bagi kami ya kita DAP kita perlu pertahankan maruah parti DAP kita kita tidak boleh membenarkan siapa-siapa membuat tuduhan fitnah pembohongan dengan hasrat nak memusnahkan imej parti DAP jadi saya rasa lah, saya minta lah, ya, saya minta supaya Tan Sri Speaker boleh mengenakan hukuman yang sekeras-kerasnya terhadap pendang. Baik, ini right? bukan kali pertama pendang buat sedemikian. Dan ini bukan kali pertama wakil rakyat ahli parlimen daripada Perikatan Nasional membuat sedemikian. Sebelum itu, Kepala Batas menduduh kononnya ada hubungan kait antara bagan dengan cemping. Satu tuduhan yang fiknah. Hari ini ulang sekali lagi Pendang mengeluarkan statement Yang langsung tidak pernah dikeluarkan oleh SPRM okay. Jadi saya rasa Kita Baik. perlu rojok beliau kepada Jawatan Baik. kuasa pilihan Has pilihan Apa nama hak dan kebebasan Baik. Supaya Sayang dia dikenakan Hukuman yang sekeras-kerasnya, Supaya memberi teladan Kepada ahli parlimen yang lain Jangan sebarang ucap Dalam Dewan yang mulia ini Terima kasih Tuan Sri Speaker. Baik Kota Melaka, saya nak saya nak tamatkan perbahasan berkenaan ini sebab kita telah buat buat keputusan bahawa ketua WIP APN dan Jelutong Julutong akan duduk bersama saya dan kita find the best solution. Okey. Dan apa juga keputusan itu kita akan maklumkan ke dewan kemudian. Baik. Silakan Tuan. Baik, terima kasih. Atau orang urusan mesyuarat dan usul-usul DR45 2024, Rang Undang-Undang Perbekalan 2025. Menyambung semula perbahasan atas masalah. Saya itu dia sahabat semua, keputusan telah dibuat oleh uh, Speaker Dewan Rakyat iaitu memberikan dua pilihan ya kepada ahli parlimen pendang ini yang telah disahkan telah menfitnah uh, membuat fitnah terhadap ahli parlimen DAP iaitu yang pertamanya ya uh, usul akan diteruskan sekiranya pilihan yang kedua sekiranya pilihan yang kedua yaitu MP pendang ini tidak memohon maaf ya ataupun mau terus berkeras dengan fitnah yang dibuatnya. Uh, jadi kalau dia terus berkeras dan mau untuk membuktikan fitnahnya itu dia akan diusulkan di jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen dan sekiranya dia memohon maaf secara terbuka di dalam parlimen mengatakan dia telah menfitnah maka kes ini tidak akan membawakan beliau untuk pergantungan atau sebagainya Itu keputusan yang telah dibuat oleh ahli parlimen Jadi sahabat semua terima kasih Sampai di sini saja sekiranya anda mau berikan sebarang komen, pandangan Yang anda boleh berikan di dalam ruangan komen Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri Dan seperti biasa peribahasa mengatakan Tak apapun keangkap dua ton keinginan Dalam bahasa Melayu, tepuk dada, tanya selera Sekian daripada Oreo Nopper Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye bye.